Untuk soalan 4, a rectangular channel is 2 meter wide and contains water 3 meter deep. If the slope is 0.85 degree and the lining is corrugated metal, estimate the discharge for uniform flow. So di dalam soalan ini kita lebih untuk menilai apakah air yang lalu ataupun fenomena pengiraan maklumat yang boleh kita cari daripada keadaan saliran terbuka seperti ini. So daripada soalan diberi bahawa longkang tersebut adalah 2 meter dan air berada 3 meter daripada dasar saliran. Kemudian diberi tentang sifat saliran tersebut ataupun kita kata roughness, surface roughness, iaitu corrugated metal. So berkenaan dengan corrugated metal atau sebagainya, jenis-jenis permukaan pada saliran, pelajar tidak perlu risau kerana by default saya akan beri dalam soalan. Maksudnya yang ini kita kata saya jawabkanlah ni apa nama tu, dia minta kita tengok buku teks sebenarnya, tapi tak apalah saya jawabkan. So kalau tak diberi, membawa maksud akan ada table yang akan disertakan di dalam final exam. So kita tahu corrugated metal diberi sebagai N sama dengan 0.022. Okay, soalan dia ialah estimate the discharge of uniform flow. Oleh itu, rumus yang boleh kita gunakan adalah rumus Manning equation ataupun nilai ini. Cuma saya harap pelajar dapat alert, ada setengah buku dia menulis RH kuasa 2/3. Ada setengah buku dia menulis R sahaja kuasa 2/3. Oleh itu pelajar perlu alert bahawa nilai R di sini ialah hydraulic radius. Kerana tentu pelajar tertanya-tanya kalau saliran berbentuk 4 segi, macam mana kita nak kira radius? Okey, yang itu saya harap pelajar dapat alert bahawa yang dimaksudkan dengan radius tersebut adalah hydraulic radius. Oleh itu kita mulakan pengiraan hydraulic radius. Saya rasa pelajar dah faham bahawa hydraulic radius sama dengan cross sectional area, tapi perlu ingat cross sectional area air sahaja, bukan cross sectional area untuk longkang tersebut, dan dibahagikan dengan weighted parameter. So daripada keadaan tadi kita kata kita boleh mengira ia sekitar 6/8 atau 0.75. Okey, so kemudian kita boleh mengira kadar alih menggunakan rumus yang dinyatakan di sini. So ini adalah Manning equation. So saya rasa pelajar boleh melihat rumus ini di dalam tajuk Manning equation. So kita masukkan nilai tersebut dan kita perlu ingat di sini nilai slope adalah 0.85 darjah. Oleh kerana di dalam slope ini diberi nilai dalam bentuk theta, oleh itu di dalam equation ini kita perlu menggunakan idea tangent. Okay, S ini. Kerana kalau kita refer dalam nota, kita dapati bahawa nilai S adalah nilai tangent. So, nilai S di sini adalah S sama juga dengan tangent theta. Tetapi jika slope di sini diberi dalam keadaan 0.12 katakan, awak kena faham 0.12 boleh ditulis sebagai 12/100. Oleh itu 12% telah reflect kepada inclination. Maksudnya dia sama dengan bertentangan bahagi dengan bersebelahan. So ini adalah maksud tangent. So maknanya memadai untuk kita terus menggunakan 0.12. So jadi awak perlu masukkan tangent 0.85. So kita dapat 0.0148 dan kita boleh selesaikan, kita boleh mendapat sekitar 27.422 meter padu per second. Okey, sila pastikan bahawa